Hari ni saya nak baraikan printer saya ni, printer yang ada dengan sekali dia punya scanner. Bertahun dah, 8 tahun lebih dah kot. Kita tengok apa ada dalam dia. Ok, first macam biasa saya akan buka dulu. Nampak ni ada skru 2. Saya try buka sini, satu skru, buka 2 skru pakai sarung tangan. Nak kopak-kopak ni pakai sarung tangan, nanti luka. Saya kopakkan dulu bahagian ni. Sini ada button-button sini, dia punya interface lah. Untuk user interface dia dengan ada display. Cabut dulu. Ok, then saya buka skru ada belakang dia lagi, barulah boleh buka atas ni. Ok, settle. Ini part dia punya scanner. Dah terbuka dah part scanner ni. Sekejap lagi kita akan tengok apa ada dalam scanner. Tapi first saya nak tengok dulu apa ada dalam printer kita. Sini kita ada cartridge kita, nampak ni. Dia boleh kiri ke kanan sebab ada rail ni. Ada batang besi ni kan, dia melungsur kat situ. Kalau korang perasan, belakang dia ni ada satu plastik tau. Nampak ni, saya cabut jap. Dekat plastik tu ada garis-garis. Garis-garis ini akan di-scan oleh sensor supaya dia tahu kat mana berapa banyak dah bergerak kiri dan ke kanan. Ok, buka satu lagi skru. Kita jumpa dia punya main board. Nampak tu ada USB, ada power. Sini dia punya kepala. Dia punya otak dia. Kepala otak dia. Kira mini komputer lah kat dalam ni. Ok, kita buka skru lagi. Ni dekat satu bahagian cartridge dengan ada rail ni. Ok, sini ada satu motor. Dia guna DC motor 12 volt tak silap saya. Ni cartridge dia, saya cabut jap. Ok, letak tepi. Dan kalau korang perasan kan, sini ada macam satu benda sini, soket sini kan, boleh gerak kiri kanan. Fungsi dia untuk cleankan kita punya cartridge. Sebab itulah bila kita clean dia, dia bunyi iok-iok kat situ kan. Ok, ini tempat masuk kertas. Ok, dan kalau korang perasan kat sini ada motor dan dia ada sambung dengan rantai. Rantai ni akan gerakkan satu besi kat bawah tu dan dia akan gerakkan gear tepi tu. Sinilah fungsi membenarkan kertas lalu dan dia akan tarik kertas. Kat sinilah dia punya mechanical kat sini. Nampak tu? Menarik kan? So, nampak macam mana printer berfungsi. Secara konsep dia mudah je. Dia just ada gabungan beberapa motor dan ada tempat letak ink ni, dan dia punya kepala otak dia tadi tu dekat dia punya tempat proses dia apa semua akan bagi signal untuk kontrol kita punya motor tu, untuk gerakkan kita punya cartridge ni. Dan cartridge ni pula dia akan bila dia nak letak, nak tepek-tepekkan kita punya ink tu dekat part mana, menggunakan yang ada macam penanda yang ada garis-garis tadi kan. Dia akan print ikut maklumat garis-garis ni, berapa banyak garis nak pergi. Lepas tu barulah ada pin. Dia macam seolah-olah dia melukis satu layer by satu layer. Simple je kalau konsep asas tu. Tapi dia punya mekanisme dalam ni, ada banyak gear tu. Bagi kertas tu boleh masuk, daripada kertas tu boleh masuk. Tarik pula, fungsi untuk tarik kertas tu keluar selai saja. Menarik kan? Okay, settle. Sekarang kita tengok pula macam mana scanner berfungsi. Okay, untuk scanner pula, alihkan. Saya letak scanner kat tengah ni. Yes. Ni buka penutup dia. Saya try cabut Okay, cabut penutup. Dan kat penutup ni korang boleh nampak ada macam dia kadang ada kertas. Ini dia ada plastik warna putih untuk pantulkan cahaya nanti. Okay, kita letak tepi. Saya buka, kita tengok dalam dia. Ini just kaca je supaya boleh tembus cahaya dia. Okay, dan kalau kita tengok dekat belakang ni, kita ada gear dan motor. Untuk ini akan tujuan untuk gerak kiri kanan lah. Cuma dia tak ada rantai ya. Untuk motor dia pun korang akan nampak yang belang-belang ni. Tujuan dia untuk sensor tu tahu dia dah pusing berapa banyak. Okay. Sini dia punya lampu dia. Ni yang menyala nanti. Dalam dia macam ada kaca tau. Supaya dia nak sebarkan cahaya LED tu. Cahaya tu akan dihalakan pada kertas dan akan dipantulkan balik. Maklumat pantulan cahaya tu akan masuk kat dalam lubang-lubang sensor ni. Itulah dia fungsi scanner. Barulah dia boleh scan sebab lubang sensor ni. Okay, settle. So macam korang dah faham dah macam mana printer dan scanner berfungsi. Dia ada banyak lagi barang kat sini yang baki-baki yang pecah-pecah ni. Saya tak tahu nak guna, tapi saya berjaya lah kopak ambil beberapa barang yang saya akan guna pada masa depan. Contohnya macam yang board ni dia ada dia punya display. Lepas tu dia ada momentary switch ni saya nak guna. Ada 3 motor yang saya nak guna. 3 motor DC, 3 volt ke 5 volt punya motor. Saya tak minat sangat tapi boleh guna. Yang ni saya suka, motor 12 volt. Biasanya power dia tinggi sikit. Kalau saya nak buat projek macam kincir angin pun tak ada masalah. Boleh guna motor ni. Okey. Saya harap video ni ada manfaat dia. Mungkin korang ada dapat sesuatu bagi kreatif sikit. Itu sajalah. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Wan Syafiq. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Assalamualaikum.